Tahukah anda, menurut pakar oftalmologi, 80% maklumat yang kita terima itu adalah melalui mata. Hmm. Jadi anda kata kalau mata kita ini terjejas, rosak dan sebagainya, jadi semua benda itu akan Ha. Hmm, kita orang wanita kadang-kadang berkomunikasi dengan mata juga. Oh Contoh? Okey, contoh. macam contoh. Ah, contoh kalau contoh. kalau nak cakap uh, ha, melalui mata. Kalau macam... Oh, okey. Maknanya tengok tengok sebelah. Contoh. Oh. <laughs> Habis kau laki lelaki macam ni. Ha? Contoh. Teruk direct. Oh, teruk. Korang pun hati pakai mata. Aku kasih. Kena belajar dengan <laughs> perempuan. Okey, okay, kita nak bercakap, bercakap tentang kesihatan mata. Yeah. Hmm, kerana kita tahu sebenarnya banyak jenis-jenis uh, penyakit. -jenis mm. Maksudnya mata dan sebagainya. Mm. Patut usia, mm. 40 tahun. Betul. Ataupun mencari anak-anak ni, mungkin screen time-nya berlebihan pun. menyumbang kepada keadaan rabun dan sebagainya. Jadi untuk bercakap tentang perkara ini, kita bersama dengan Dr. Irina Effendi Tenang. pakar klinikal Oftalmologi Jabatan Oftalmologi Pusat Perubatan Universiti Malaya. Assalamualaikum doktor. Kalau dah doktor mata tu cantik matanya ya. Eh, oh, mata awak. Oh, lelaki lain eh, lelaki macam tu cakap mulut. Eh? Ah. Okey. Oh, okay. Doktor, okay, berkenaan dengan mata ni, mungkin kita yeah. boleh sentuh sebab kita tahu banyak kan dia punya mm -hmm. uh, kategorinya. Um, mungkin kita boleh tahu nak tahu juga sebenarnya bagaimana mata ni. Kita nak menjaga mata ni dia, supaya macam kadang-kadang kita lahir-lahir memang dah normal dan sebagainya. Mm. Ha, mungkin permulaan tu. Okey, permulaan maknanya dari kanak-kanak hmm, dari okay. awal. Um sekarang ni kalau kita tengok rata-rata kanak-kanak ramai yang dah mula pakai cermin mata pada usia hmm, awal. Okey. Cermin mata tak ada masalah. Uh, memang separuh populasi dunia pakai cermin mata, kan? Okay. No issue. Tapi bila ramai sangat pakai cermin mata dan power makin meninggi, uh, dia boleh menimbulkan komplikasi uh, bila dewasa nanti. Hmm. Okay? Um, antara sebab-sebab uh, kalau macam pakar katanya um, pada waktu awal apa yang kita boleh buat is reduce screen time. Hmm. Okay? kalau American Academy of Pediatrics memang syorkan below 2 years old bawah umur 2 tahun zero screen time zero screen zero, time zero hanya dibenarkan screen time bila video call bersama keluarga okay okay below 5 years old maksimum 1 jam itu pun educational content prasekolahan maksimum 2 jam mm. tapi saya tahu tak mudah lah saya pada tiga orang tapi sebab dia ialah kita tahu bila kanak-kanak ni banyak screen time dia risiko rabun jauh lagi tinggi okay. okey Um, rabun jauh ni pula kan kata apa big deal dengan rabun jauh kan hmm. pakai jelas cermin mata. Okey rabun jauh ni ialah uh, bila benda jauh dia tak nampak. Dia tak nampak jadi budak ni biasa dia squinting. Dari hmm. jauh tak nampak hmm. uh, ataupun kalau kita tengok anak-anak uh, kat rumah tu pegang gadget dekat sangat. Hmm. Dekat sangat maknanya mungkin dia tak nampak jauh. So checklah power cermin mata. Bila uh, rabun jauh biasanya kebiasaannya okay, ialah bola mata terlalu panjang hmm. okey ah um, puan atau ni ada pakai cermin mata tak atau contact lens dulu, dulu saya dulu. saya betul eh kan? <laughs> dulu sebenarnya saya pakai cermin mata masa usia saya empat, uh, 10 tahun oh okay. sejak kecil dah pakai ah. dah ha. power berapa Eh banyak. Ha, berapa? Saya rasa 200 sahaja. 200 lah. Hmm. Okay. Okey. And power tu ingat tak negatif ke positif? Alamak tak ingat. Okey. Okay. Hmm. Kebiasaannya kalau power negatif, hmm. maknanya cermin mata ialah kanta cekung. Ingat hmm. tak zaman-zaman fizik dulu hmm. kanta cekung. So kanta cekung tu maknanya dia kena fokuskan lampu ke bahagian retina iaitu mata dia lebih panjang dari biasalah. lah. Hmm. So, kalau saya buka mata ha, boleh, boleh. Ha, Sebab saya tak nampak oh, pula lah, kan. Mm ha. -hmm. So, dah... okay. so, bila kita buka model mata ni okey so di sisi the vitreous. ini buka macam lah ya so dari depan ni cahaya masuk dari depan ni retina retina macam kita punya wallpaper Wallpaper bilik dan ni saraf mata okey so bila masuk cahaya melalui kanta ni dia kena fokus straight dekat sini okey kalau bola mata panjang cahaya akan jatuh sini okey so tak sampai sini so that's why you pakai kanta cekung okey so kalau minus tu biasanya ialah dia bola mata panjanglah bila bola mata panjang orang tanya ni what is the big deal lah orang tanya kenapa kita nak elak myopia bila your retina ni retina ni bila bola mata panjang wallpaper ni senang tercabut senang oh. terkoyak this is the danger zone lah okay? so bila senang tercabut senang terkoyak boleh menyebabkan kebutaan kalau tak melalui pembedahan dan biasanya benda ni uh, berlaku pada waktu dewasa hmm. kerana gel ni pada orang dewasa dia lebih cecair daripada pepejal jadi dari kalau lebih dari awal kita nak elak bola mata ni daripada menjadi terlalu panjang. Mm. Jadi bila kita kawal? pada waktu usia muda, mm. kanak-kanaklah. Mm. Jadi memang banyak studies mengatakan untuk mengawalkan pemanjangan bola mata ini banyakkan outdoor play. Minimum okay. 1 to 2 hours setiap hari, kurangkan screen time. Uh, Okey, okay. ni tapi bagi uh, mereka yang bisa kata saya rasa ni budak-budak sekarang ni. Mm, kan, betul. Doktor. Tapi betul. macam zaman saya dengan Farriha dulu tak ada yang gejet-gejet apa semua ni. Alhamdulillah lah si baiklah. Saya memang tak ada mengalami masalah perlihatan dan sebagainya. Mm. Masa kecil senang mm. saya tak pakai ciumata. Uh, tapi saya uh, menjadi kebimbangan juga. Mm -mm. Ketika usia berapa sebenarnya yang berpotensi mungkin mengalami kerabunan mata ni? Ah. Ini kerabun okay. ha. mata pada orang dewasa ya. Dewasa. Eh? Ha. Okay, ha. dewasa. Okay, macam saya cakap tadi, kanta kita ni dia sebenarnya bergantung kat sini. Dia macam tergantung tau. Oke okay, okay. floating sini by muscles. Okey, dan kanta ni dia boleh kembang kecut. Okey. Maknanya kita tengok dah benda jauh, jauh benda jauh benda dekat dia fokuskan ke belakang retina. Mm. Okey. Otot ni bila masuk umur 40 tahun mm. dia kurang kuat. Okey. Faktor penuaanlah otot mata ah, kurang kuat. Jadi benar. dia tak boleh lens kita kurang fleksibel. Mm -hmm. Sebab saya bila tengok benda dekat, dia tak boleh nak fokuskan ke arah retina kita. Itu sebab bila tadi bila baca kertas kan, bukan jauh-jauh sikit. sikit. Sebab kita punya muscle dalam otot kita yang control the um, flexibility mm -hmm. of our lens mm -hmm. dah kurang kuat. Mm -hmm. Okey, so biasa masuk umur 40 mm -hmm. ke atas mm -hmm mesyuarkan um, sure kan pakai reading glasses hmm. untuk help your muscles to focus lagi dekat. Kalau kalau kita boleh nampak mesti, mesti nak kena pakai cermata ke? Untuk kalau nak benak. jaga mata ke atau macam mana? Tak ada. Oh, tak okay. payahlah. Okay, okay saja. Hmm. Ha. So we okay. move to help you with reading lah. Baik. Ha. Okay. Itu memang rabun dekat untuk hmm. usia 40 usia, lah. Yeah. Hmm. Yeah. Yeah. Tunggulah nanti. Dah, dah 40 lah. Oh, dah. Yalah, tapi belum lagi kan? Alhamdulillah lah. Ha, tunggu nanti. Um, saya <laughs> ni <tengok> macam mata. <laughs> Okey, mungkin dari segi macam masalah-masalah um, masalah -masalah mata yang lain, Doktor. Contohnya macam um apa glaukoma sebab glaukoma tu disebabkan oleh tekanan bendalir di mata. Tekanan mata. Ya. So tekanan bukan saja kau orang cakap tekanan darah semua orang tahu. Bila cakap tekanan mata. Oh ada tekanan mata. Ada. Tekanan mata yang keeps your eyeball ni bola mata kita in shape. Okey. Tetapi kalau tekanan ni semakin meninggi, dia akan cause pressure lah tekanan di sini. Bahagian saraf mata. Ni saraf mata ni bersambung dengan otak. Oh. Okay, so bila kita nak check mata, kita boleh tengok bahagian otak lah orang hmm. kata. Okay, dan uh, bila tekanan ni menyebabkan saraf ni mati lah kata tepi-tepi dia akan lebih nipis kita tak boleh revive balik saraf ni hmm. okay tak boleh revive kalau dia dah makin nipis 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 kalau biasanya glaukoma kalau patient sedar dia ada glaukoma hmm. maknanya it's very advanced Okay. sebab buat glaukoma apa glaukoma buat ialah bila saraf makin nipis kita punya peripheral vision field of view kita makin kecil-kecil ah okay, kecil. ha. tapi kalau dia sendiri sedar dah kecil hmm. maknanya dah sangat nipis. Oh. Okay, dan dia tak boleh reverse balik. Jadi penting umur 40 ke atas mm -hmm. kena check mata, uh, buat saringan glaukoma. Mm -hmm. Ha, check tekanan mata dan check saraf mata. Tanda-tanda macam mana tanda-tanda dia? Kalau semua je cakap that's why dia panggil the silent thief of sight. Okay. Ha, sebab dia minit biasanya kalau orang dah tahu tanda, uh -huh. it's very advanced. Okey, bila hmm. doktor kata uh, pada usia 40 tahun sebenarnya yeah. kita kena buat banyak saringanlah pada yeah, mata. Okay. Sebenarnya hmm. Hmm, kita ni kena periksa mata setiap tahun ke bagaimana ah dia once you hit 40 tahun tu hmm. saya syorkan setahun, hmm. setahun sekali lah setahun sekali kalau kanak-kanak bawah 6 tahun yang pakai cermin mata setahun sekali at least mm -hmm. if not more frequent lah orang kata kan mm -hmm. kalau kencing manis tak kira umur mm -hmm. apa pun minimum setahun sekali mm -hmm. kena check okey uh -huh. kalau tadi tu kita nak jaga penjagaan mata rabun dan sebagainya uh -huh. daripada kecil lagi yeah. uh, kita harus ambil inisiatif dan sebagainya uh -huh. uh, tapi saya melihat uh, macam saya mengambil contoh ayah saya lah uh -huh. uh, dah usia 70 tahun yeah. uh, tapi sebelum 70 tahun tu dia mengalami masalah mata cataract yeah, uh, uh -huh. jadi saya rasa orang-orang yang berusia ni mungkin berisiko juga yeah kena dapat cataract ni. Jadi yeah. uh, sebagai nak menghindarkan daripada mungkin terkena cataract ketika usia warga emas dan sebagainya. Mm -hmm. Mungkin ada persediaan awal macam tadi korapun mm -hmm. uh, kena jangan screen time jangan yeah, tengok lama-lama kalau cataract ni macam mana nak elakkan? Okey, cataract uh. ni saya cakap macam lah. Cataract ni dia satu a uh, penuaan. Okey, okey. Mm -hmm. Dia macam ubat ni. Mm -hmm. Macam ubat rambut kan setengah orang dapat uban setengah orang tak dapat setengah orang elok cantik hitam sampai akhir hayat ya. okey jadi cataract tu kita is normal physiological aging okey mm -hmm. tetapi kita tahu ada beberapa perkara yang mempercepatkan cataract okay. Contoh, kencing manis mm -hmm. so kalau ada kencing manis kawal gula so dia boleh kurang uh, lambatkanlah cataract tu mm -hmm. nombor dua is uv light kita kat Malaysia ni banyak cahaya matahari kita agak terang lah kat yeah. Katulistiwa kan. Mm. Jadi pakai cermin mata hitam, uh, white brim hat dan katanya uh, jangan duduk kat luar main, melihat cahaya terlalu banyak UV light pun can percepatkan cataract. Okay. Mm. Saya ha. nak tanya pasal dengan masalah silau ni. Silau ni, ha. ah, macam mana ni doktor? Okey, silau ni bila kita punya eyeball tadi saya cakap panjang pendek mm. kan. Yang ni eyeball kita macam bentuk bola rugby. Mm untuk ular ya, dan uh, kalau budak-budak uh, sering kali uh, silau ni disebabkan dia banyak gosok mata mm -hmm. so saya kata tanya, kenapa gosok mata sebab gatal ke mm -hmm. dan kita akan tengok kadang-kadang budak-budak yang banyak gosok mata sampai silau dia tinggi is bila dia ada banyak alergi mm -hmm. so kita kena treat the cause of the problem lah iaitu kalau ada alergi kita tanya apa dia alergi dengan apa hindarkan mm -hmm. dan juga bagi ubat titis anti alergi mm -hmm. dan jangan gosok mata sebab kalau gosok berketelaluan laluan dia boleh mengubah bentuk mata menyebabkan rabun silau dan boleh menyebabkan penyakit-penyakit lain juga dan nanti yang lain juga bercakap tentang mata ni uh, tentang penyakit akumain penyakit uh, takuman dekat mata ni saya pernah lah, kena ha -ha. Uh, tapi apa yang saya nak cakap kat sini mungkin bercakap tentang kata lekap ya, uh, uh, jadi ha -ha. mungkin dalam penjagaan kata lekap uh, yang betulnya yang kata, kata orang ada awak pernah pakai kotek les ya. tapi ada tak macam gatal-gatal mata pernah Eh, jangan kata saya pernah ha. mengalami macam pakai kata lekap, dia tidur, ha? dia masuk ke belakang. Oh. Itu macam mana masalah oh. itu? Saya tak tahu dah apa belum. Ha, dah cakap macam itu. Dah ada, dah. dah, dah, oh, dah. Biasanya, dia ada kata, kawasan tertutup. Jadi kata, kata lekap itu kontak lens takkan ke belakang. Lah. Hmm. Tapi saya syorkan kontak lens, you have to tukar setiap hari. Hmm. Okay. Tukar, jangan tertidur dengan kontak lens. Nombor satu, hmm. jangan berenang dengan kontak lens. Hmm. Especially berenang dengan air laut, air sungai, jangan. Uh, pastikan solution kontak lens solution tu in date maknanya belum expired lagi. Ha, uh. banyak orang macam cuci dengan air pipe, air pipe pun tak tentu bersih. Yeah. ada yang cuci dengan air liur, jangan terkejut ada. Ada, ada. jangan wow. terkejut ada. So benda ni walaupun kita rasa macam patut tahu lah mm. kan, tapi kena tekankan guna contact lens solution mm. yang belum expired, mm. jaga kebersihan yang paling penting sebab kalau ada dapat infection mengenai contact lens mm. uh, boleh menyebabkan kebutaan. kalau mm. Tak dijaga. Hmm. Okey, mungkin um, kita mungkin ada mungkin ada masalah mata yang lain yang mungkin kita tak tahu tapi jarang berlaku cuma ada kes-kes demikian di sini. Um kalau riset ni banyak kes trauma mata adalah mm -hmm. okey. Um tapi yang ni lebih kepada siapa yang bermain sukan atau um uh, atau accident mm -hmm. okey. Tetapi uh, ada baru-baru ni saya uh, dapat case yang itu um, seorang muay thai boxer okay. jadi dia banyak uh, tumbuk ke kepala okey without any head protection lah orang panggil macam saya cakap tadi kita punya kanta tu dia sebenarnya hanging dengan otot-otot kan so kalau dari kecil dia dapat repeated repeated hits uh, jadi setiap otot tu dia makin longgar makin longgar makin longgar makin longgar Dan finally one blow memang kanta dia terkeluar yeah. terus jadi saya galakkan kanak-kanak bermain uh, martial arts, sport, semua memang saya galakkan tetapi with protection lah. Sebab these are small things dalam mata kita yang uh, very fragile and kena jagalah. Sebab so, mata ini nak, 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 guna lama. Kalau oh, dah terkeluar kantar tu? kita kena bawa keluarkan kata dan ganti dengan kata artifisial. Ya. Kita ada beberapa soalan ni, eh, doktor. Ain Ghafat, uh, okay. kita Nur Atirah dan juga Nur Syahida. Kita mm -hmm. Nur Atirah dulu ya. Kita yep. rekodkan. Mm -hmm. Assalamualaikum, Maisya tv 3 Adakah penggunaan komputer atau handphone berterusan? Mm -hmm boleh menyebabkan cepat rabun atau penyakit berkaitan mata. Mm -hmm. Bagaimana mereka yang bekerja di bidang IT dan sebagainya mohon pencerahan mm -hmm. doktor? Okey. Yang ini saya syurkan orang panggil petua 20 20, 20. No. Okey. Okay. Setiap 20 minit mm -hmm. rehat selama 20 saat mm -hmm. tengok pada sesuatu 20 kaki. Oh. Okey. Mm -hmm. Sebabnya bila kita tengok skrin terlalu lama, mm -hmm. uh, bila kita konsentret kita tak perasan yang kita tak uh, kedip mata, tak blinking. Dan itu penting untuk tia film kita. Oh. Satu. Hmm. haa ni kira orang dewasa lah kan hmm. and then bila tear film kita tak tak smooth fan out tak ni kita rasa mata kering mata kering mata penat. So benda simple je sebenarnya. 20 minit rehat, 20 saat mm -hmm. tengok benda jauh. Dah kerja IT nak buat macam mana kan? Ha, <gup. <gupWell> jadi kita kena buat di small things lah. Ha. Okey, okay, okay. baik. Soalan kedua daripada Nur Syahida kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin bertanya macam mana kita boleh kesan sama ada anak mempunyai masalah mata? Adakah keperluan untuk bawa anak ke klinik untuk cek mata untuk tahu sama ada anak ada mengalami masalah mata pemain. ataupun Sebab tidak? tidak? Okay. Nah, soalan penting untuk kanak-kanak ya. Nombor satu, kalau dekat kelas dia cakap, mama, Umi, duk belakang adik tak nampak bapa hitam. Cikgu pindahkan ke depan. Satu. Nombor dua kalau tengok dia buat kerja asyik dekat aja. Hmm. kalau tengok benda adik nampak, adik dia nampak kapal terbang jauh. Dia tak nampak. Dia macam ni, duduk tutup macam squinting tak nampak. Okey, satu. So this a few signs yang mungkin dia ada rabun. Okey. Okay. Nombor dua is um, kalau dia anak pramatang memang kena cek mata kalau dua-dua ibu bapa atau salah satu ibu bapa memakai cermin mata rabun jauh juga mm. ada kemungkinan anak itu pun rabun jauh. Mm. Masalah rabun jauh ini sebab dekat dia, dia nampak. Jadi dia tak complain mm. sangat. Yeah. Uh, dan lagi satu yang saya minta parents check ialah check sebelah mata, sebelah mata. Mm. Sebab otak kita ni kalau sebelah mata kurang lihat, dia akan automatically guna mata sebelah lain. Mm. Jadi dia tak perasan pun mata sebelah tu tak nampak. Mm. Okay. So these you things you check kalau ada bawa ke kedai cermin mata optician uh -huh. atau doktor mata get a full checklah. Uh -huh. okay. okay. Baik. Usunya uh, kalau ibu bapa yang mungkin mengalami masalah rabun yang yeah. pakai cermin mata saya rasa mungkin berkemungkinan besar oh, anaknya yeah. pun yeah. mewarisi yeah. Kan? rabun dan sebagainya. Cuma kasih banyak, banyak Dr. Irina Effendi tenang apakah klinikal oftalmologi jabatan Oftalmologi pusat perubatan universiti malaya. Cuma kasih banyak banyak Sama kita ni kan. Mm -hmm. Ada juga soalan nanti dah kat luar. So, nah. Saya sekarang ni kan trend kosmetik yang eh, macam boleh tukar mana anak mata ada guna liquid dan sebagainya. Ui, boleh ke? Ha. Ah. Ha, bahaya ke apa ke tak tahu. Tanya lah. Eh? Ha, Tanya lah dengan okay. <laughs>